each day we look for new opportunities. Where other people see only threats, we find possibilities. Expert Asset is a new but rapidly developing company working in the area of financial education. We teach our clients how to trade on Forex and other financial markets. We provide you with knowledge that will prepare you for trading with professionals. We are passionate about innovations in financial sector, especially cryptocurrencies. We control technology thanks to our expert knowledge. Our equipment works 24 hours a day, 7 days a week, supervised by the best computer specialists in order to maximize your profits in cryptocurrencies mining. We always do our best to provide our customers with professional service. Every day, our team meet to look for a new source of inspiration. We discuss current market situations and make crucial decisions for making profits. The only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work. Join us today. Nama ESP Asset ya. Nama te dibeli kita. Setiap program mesti bisi utai dibeli ya. Kita beli city package kena kita belajar tentang crypto ngau forex trading ya. Ilmu tu cukup tinggi nilai. Kita dibayar 1% dari kos pembelian setiap hari pengelama 120 hari masa bekerja ya. Tiap hari 1 sampai hari 5. Kita boleh untung 20% setiap 120 hari ngau lebih 50% setahun ya. Kelipahnya kita yang agak berpeluang boleh untung hari modal lebih 100% hingga 400% dalam masa setahun ngau cara compounding atau ngau cara meli package baru hari hasil untung modal ke dibeli kita ya. Syarikat tu udah sah hari segi pendaftaran ngau lisien kena badaja atau berniaga. Syarikat tu megak bisi ngemuan pejabat kediri empu di menua Poland serta didaftar di UK. Semua bukti bisi ngau kami ya. Nama CEO ya, akadikumai Patrick Kuprinski ya, ianya sikut top 20 traders di menua Eropah. Syarikat tu mula beroperasi hari awal tahun 2017. Nanti kita nak percaya, kita tahu ngecek buat YouTube atau Google. Type aja ESP Asset. Pandangan saya memang bagus lah. Sebab apa, saya tak pernah lagi dapat marketing plan macam ni. Di mana saya tengok syarikat ni pun memang genuine lah, real business saya tengok. Dia ada lesen, dia ada mining dan juga trading lah. Jadi saya tengok plan ni memang gila. Sebab apa, biasa kalau kita buat sponsor memang ada banyak lah real time. Tapi pairing dia ni tak ada real time. Jadi saya buat hari ni dalam masa 5 hari pun saya dah collect dekat $2,000. Oh, alhamdulillah juga. Wow. Okey, dari segi stability syarikat tu, ini yang penting ya tu. Pandangan tu macam mana? Oh, saya tengok bagus sebab apa, dah setahun 110 hari saya tengok dia bayar BTC tak pernah gagal lah, sebab kita tengok dia punya rekod. Syarikat ini dalam masa tahun 2020 kita akan melahirkan ramai jutawan di Malaysia. Dia mempunyai long term vision dan dia adalah seorang honest CEO. Dia tak sembunyi. Kalau CEO tak berani datang naik pentas, jangan tempuh program macam tu. Syarikat ini mempunyai long term vision. Dia akan bawa owner dia ke Malaysia. CEO ESP Asset, beri tugas kepada Mr. Patrick Kuprinski. Dia mula buat trading masa umur beliau
14 tahun. Kesatuan dan tujuh sehingga sekarang saya dah collect 50,000 RM. Saya yakin dengan semua yang hadir pada hari ini, kita akan jadi jutawan di XP Asset. Alhamdulillah dalam ESP Asset dalam tempoh 3 bulan saya berjaya mencipta pendapatan ahli saya lebih kurang ada 20 orang pendapatan 10,000 sebulan. Alhamdulillah. Saya hanyalah peniaga kecil-kecilan, meniaga di depan rumah, menjual goreng pisang, laksa dan sebagainya lah. Bermula apabila kita bermula dengan tindakan pasti mendatangkan hasil. Jom kita sama-sama. Nama penuh saya Ahmad Zaki bin Abdul Razak. Saya terlibat secara langsung dalam bisnes ESP Asset diperkenalkan oleh Tuan Shaufiq. Saya start pada bulan 7 telah mencapai pendapatan 5 figure income. Tanpa melengahkan masa, saya tampilkan Sifu Azli Syam. Dipersilakan Sifu. Dalam masa tahun 2020, kita akan melahirkan ramai jutawan di Malaysia. Mengapa bisnes model ini boleh bertahan lama? Kerana Patrick Kulpinski, dia adalah seorang trader. Network Marketing MLM Branche. Es ist nicht Einzelgänger, sondern es ist immer Teamarbeit und Erfolg dieser Firma ist Erfolg uns allen zusammen. Ini adalah satu peluang saya bawa dari Poland untuk rakyat Malaysia. Saya yakin dalam tahun 2019 saya akan melahirkan sekuat-kuatnya 50 sehingga 100 jutawan di Malaysia. Cara untuk mendapatkan Bitcoin sangat-sangat mudah. Apa yang saya nampak di dalam EXP Asset ni, platform sangat-sangat baik. Expert Asset adalah terbaik buat masa sekarang. Huawei!